Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Tempoh riman suspek kes tembak di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA disambung 5 hari lagi. Perintah sambungan riman diputuskan Mahkamah Magistrate Kota Baru. Tempoh riman dibenar disambung bermula esok sehingga 27 April. Perintah dikeluarkan bagi melengkapkan siasatan mengikut Seksyen 8 Akta Senjata Api Penalti Lebih Berat 1971. Riman terhadap suspek bermula 16 April lalu sepatutnya berakhir hari ini. Dia yang disyaki melepaskan tembakan di Balai Ketibaan KLIA ditahan di Kota Baru pada Isnin minggu lalu. 3 kilang membuat plastik di Pelabuhan Kelang Selangor musnah dalam kebakaran awal pagi tadi. Kejadian bagaimanapun tidak melibatkan mangsa. Menurut pengarah Bomba Selangor Wan Muhammad Razali Wan Ismail, insiden berlaku di Solok Selatan 21 Pelabuhan Kelang. Sebaik menerima panggilan kecemasan pada pukul 2.16 pagi, sepasukan anggota digerakkan ke lokasi. Anggota bomba tambahan kemudian dihantar ekoran api marak dan kawasan yang luas. Kebakaran berjaya dikawal selepas lebih 5 jam kerja-kerja pemadaman dijalankan. Insiden mengakibatkan premis terbabit musnah 80%. Bagaimanapun, tiada mangsa berada di lokasi ketika kejadian. Punca sebenar dan jumlah kerugian sedang dikenalpasti. Geng Ayoi yang aktif menyamun kedai serba neka 24 jam di sekitar Hulu Selangor dan Gombak tumpas. Ia susulan penahanan 3 lelaki dipercayai anggota kumpulan itu semalam. Ketua Polis Daerah Hulu Selangor Superintendent Ahmad Faizal Tahrim berkata suspek berumur 23 hingga 32. Kesemua mereka ditahan dalam serbuan di sebuah rumah di Kuang pada pukul 3 pagi. Pihaknya turut merampas sebuah motosikal, 2 topi keledar, sehelai baju berwarna hitam serta sepasang kasut. Semakan mendapati kesemua suspek mempunyai rekod lampau membabitkan kes jenayah dan dadah. Hujan air kencing pula mendapati ketiga-tiga lelaki berkenaan positif dadah. Suspek direman 6 hari bermula semalam. Angkatan Tentera Malaysia ATM khususnya Tentera Darat sentiasa bersiap sedia membantu misi kemanusiaan di Palestin. Kesediaan itu disuarakan Panglima Tentera Darat Jeneral Tan Sri Muhammad Hafizuddin Jantan. Bantuan kemanusiaan berkenaan termasuk hospital Medan yang akan dikoordinasi di peringkat negara dan ATM. Jelas beliau, pihaknya sentiasa akur dengan apa sahaja pilihan yang dibuat kerajaan berhubung isu tersebut. Beliau menyatakannya selepas mengadakan lawatan ke operasi pasir sektor Bravo di Pulau Berhala, Sandakan. RM170,000 diperuntuk RISDA untuk kawal dan cegah penyakit luruhan daun pokok getah di Sik Kedah. Pengerusi RISDA Manzri Nasir memaklumkan 326 hektar kawasan tanaman milik pekebun kecil RISDA di daerah itu rosak akibat penyakit berkenaan. Ia menjejaskan hasil produktiviti getah dan pendapatan pekebun kecil. Penyakit luruhan daun atau nama saintifiknya Pestalotiopsis LDP bukan sahaja merosakkan daun pokok getah, malah tangkai, dahan dan buahnya. Beliau ditemui pada sesi taklimat penyakit LDP di Kampung Kubang, Kesum, Sik. Projek kelas khas ProHas sedia diperluas ke kawasan pedalaman. Ketua Pengarah Pendidikan Azman Adnan berkata ia inisiatif membantu anak-anak orang asli agar tidak tercicir daripada pelajaran. Jelas beliau, menerusi projek berkenaan, murid tidak perlu ke sekolah yang terletak jauh dari penempatan mereka. Sebaliknya, guru yang akan ditugaskan mengajar murid-murid terlibat di kawasan tersebut. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas program jelajah pendidikan madani sekolah murid orang asli di Gua Musang. Setakat ini, 3 kelas ProHas ditubuhkan di seluruh negara, iaitu masing-masing 2 di Kelantan dan sebuah lagi di Perak. Sekian berita semasa dari Sungai Kesegara, Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.